Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bil taqwa wa jammilna bil afiyah nawayna at-ta'alluma wa at-ta'lim wa at-tadhakkura wa at-tadhkir wa an-naf'a wa al-intifa' wa al-ifadata wa al-istifada wa al-hath'a ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam wa du'a ila al-huda wa dalalata ala al-khair ibtigha wajhillah marubatihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan taufik dan hidayahnya dapat lagi kita meneruskan pada majlis yang ke-42 pada bab khatimatun, bahagian kedua. Khatimatun, nak habis ni. Okay. Kemudian sambung perbahasan berkenaan dengan sedikit lagi, iaitu perkara-perkara yang membabitkan burhan itu menjadi khata', burhan itu menjadi salah dari sudut madatuha ay min lafziha aw ma'naha, ataupun dari sudut surahnya, yakni minal ashkalil arba'ah, ataupun min haithul intaj, dari sudut dia nak menghasilkan natijah, dan syakal-syakal yang terbina padanya mestilah mengikut kaedah manatiqah oleh para ulama mantik. Jadi sambung pada kali ini, wa qala syaikhul syarihu rahimahullahu taala wa nafa'ana Allah bi ulumihi wa bi ulumikum wa bi ulumi masyayikhina fid daraini amin ya rabbal alamin. Kata pengarang Asy-Syaikh Ahmad Ad-Damanhuri rahimahullahu taala, dia kata أو من جهة جهل أو من جهة جعل الأمر الوهمي غير القطعي كالقطعي. Salah satu daripada permasalahan yang menyebabkan salahnya burhan itu dari sudut makna ialah أو من, atau pada ayat pertama lah, من جهة جعل الأمر, dari sudut menjadikan sesuatu perkara الوهمي yang bangsa waham, أي المنسوبي إلى الوهمي, iaitu yang dinisbahkan kepada waham, bukan qat'i, waham, waham lah, boleh lagi. Okey, ghairil qat'i, yang mana perkara waham itu ghairil qat'i, bukannya bangsa qat'i, tapi kita buat kal qat'i, seperti seolah-olah dia itu qat'i. Tu okey. Okey, seolah-olah dia itu qat'i. Min jihati ja'lil amri al-wahmi, bukan-bukan, ghairu, ghairu, dia mubtada muakhar. Min tu muta'alluq bagi muta'alliq khabar mahdhuf muqaddam. Ni mubtada muakhar. Min jihati ja'lil amri al-wahmi ghairul qat'i kal qat'i. Ai ghairul qat'i min jihati ja'lil amri al-wahmi kal qat'i. Sama jelah. Iaitu yang bukan qat'i, iaitu apa dia bukan qat'i, dari sudut jadikan satu perkara yang bangsa wahmi itu kal qat'i. Ai kal amril qat'i, seolah-olah menjadikan dia itu satu perkara yang qat'i. Ka qaulika ai wa dhalika thabitun, bermula demikian itu, ail madhkur itu sabit, ia ia demikian itu. Ka qaulika, seperti kata engkau, fi rajulin, pada seorang laki-laki, yukhbitu fil bahthi, yang mana laki-laki itu sifat, al jumlatu ba'dan nakirati sifatun, yang mana laki-laki itu yukhbitu, semabul ia, ia laki-laki itu fil bahthi, keliru, tak tentu hala, fil bahthi, pada membahaskan sesuatu. Wahuwa, dan bermula dia, dia ar-rajul itu khabar, ba'idun, dia itu orang yang jauh sangat, anil fahmi, daripada faham.
Dia orang yang keliru. Laki-laki itu orang yang keliru. Kita sabit dia itu orang yang keliru. Yakni orang yang tak faham, jauh dari sudut pemahaman dia terhadap sesuatu. Tapi kita buat qadiyah, hadza yatakallamu bi alfadhil ilmi. Bermula ini yatakallamu khabar. Bercakap ia seorang lelaki itu bi alfadhil ilmi, dengan lafaz-lafaz ilmu. Maksudnya perkara-perkara ilmiah dia cakap ni. Sedangkan laki-laki itu, dia itu ba'idun anil fahmi, dia tak faham. Dia yukhbitu anil bahthi fil bahthi, dia tu semabur, keliru dalam perbahasan. Kita kata dia itu bercakap perkara-perkara ilmiah. Ha. Kemudian muqaddimah kubra, wa kullu man yatakallamu bi alfadhil ilmi alimun. Dan setiap orang yang bercakap ia man bi alfadhil ilmi, dengan lafaz-lafaz ilmu, dengan konten-konten ilmiah, alimun, khabarnya ialah seorang yang alim. Maka natijahnya yuntiju, menghasilkan oleh kata kita itu akan hada alimun. Ini bermula ini merupakan seorang yang alim. Adakah begitu? Tak betul. Sebab dari sudut makna beza. Dari sudut maknanya waham. Kita jadikan perkara yang amrun wahmi seolah-olah qat'i. Sedangkan kita tahu lelaki itu waham. Waham dari sudut ilmunya, bukan qat'i dia orang alim dah. Dia waham dari sudut ilmu sebab dia ba'idun 'anil fahmi yukhbitu fil bahthi. Macam mana kita kata dia itu seorang alim? Tu dia panggil amrul wahmi. Jadi salah dari sudut makna, maka menghasilkan burhan yang salah. Okey. Habis. Wa butlanun natijati, dan bermula kesalahan, kebatilan natijah dari sudut min jihati ja'li tawahumi alimiyatihi, dari sudut menjadikan tawahum dari sudut keadaan ilmu rajul itu, alimiyatihi ay alimiyatir rajul, kealiman seorang rajul itu kita tawahum, tapi kal maqtu'i biha, tapi kita seolah-olah menjadikan dia qat'i biha ay bi alimiyatihi. Dengan dari sudut keadaannya ilmu, kaunuhu aliman, alimiyati ai kaunuhu aliman lah, keadaan dia itu ilmu. Itu soalan kita jadikan dia maqtu', qat'i kata dia orang alim, padahal dia waham dari sudut kealiman. Wa ammal khata'u fil qiyasi, dan adapun khata', kesilapan, kesalahan fil qiyasi, pada qiyas, min jihati suratihi, habis dah dari sudut min madatihi, dari sudut lafaz atau makna habis. Sekarang surah, bila kata surah al-ashkal arba'ah awil intash, tu je. Wa ammal khata'u, dan adapun khata', salah fil qiyasi, pada qiyas, min jihati suratihi, suratil qiyas, dari sudut gambarannya, gambaran qiyas, fabi'an la yakuna ala hay'ati syakrin minal ashkalil arba'ati, maka dengan bahawa adalah ia qiyas itu ala hay'atin ay kainun ala hay'ati syaklin, atas keadaan syakal minal ashkalil arba'ati, dia tidak berlaku qiyas itu atas keadaan syakal daripada syakal-syakal yang empat, bahkan lain. Maka tak jadilah ka qaulina, ta'aluk bagi muta'alak khabar yang mana jumlah dia mahdhuf, ay wa dhalika thabitun, bermula demikian itu ayil mazkur yang tersebut, sabitun, sabit ia al mazkur, ka qaulina, seperti kata kita lah, kullu insanin, bermula setiap manusia itu, khabar hayawanun, ialah hayawan, wa kullu hajarin jamadun, dan setiap batu itu ialah jamak. Tak betul, tak ikut iskal askal dia, iaitu dari sudut hadul wasat dia tak sama. Kata betul lah. Waqad taqaddamat tanbihu, dan sesungguhnya qad bitahqiq, kalau bertemu fi'il madhi, waqad taqaddamat, telah terdahululah oleh fa'il at-tanbihu, oleh penerangan, yakni ay fi faslil askalah, pada bab fasal askal tu dah terang dulu dah, ala, atas bahawasanya, ala anna hadha takrarun li ziyadatil idahi lil mubtadi, atas bahawasanya, dulu dah sebut dah, kenapa sebut lagi ala ni ta'luq ibn ta'ala khabar mahdhuf, ay injaraina ala anna hadha
jikalau berlakulah oleh kita, berpendapat oleh kita atas bahawasanya ini itu merupakan pengulangan. Ya, apa hak ni yang disebut kembali ni ialah takrarun, ialah untuk mengulangi, li ziyadatil ibahi, kerana untuk memberikan penambahan jelas lagi, penjelasan yang tambah, penambahan dari sudut penjelasan, lil mubtadi, bagi orang yang baru belajar macam kita. Ha, jadi tak perlu sebut dalam sini, dah sebut dulu dah. Dari sudut askar kena ada hadul wasat, dia kena cukup dan sebagainya. Qadiyah kena betul, tak boleh fasid, kalau fasid tak boleh dan sebagainya. Tengok balik dulu. Au yakunu au yakunu au yakuna, okey, yakuna apa baik kata la yakuna ala hayati syaklin, au yakuna ai au la yakuna, ataupun tidak adalah ia, ia kias itu, eh bukan bukan, tak ada lah, lah tak ada lah, au yakuna apa baik kata la yakuna ai fabi'al fi fabi'ai yakuna, dengan bahawa adalah ia kias itu, khabar faqida syartin, tak cukup syarat, terbatas syarat, min syurutil intaji, daripada segala syarat-syarat menghasilkan, al-mutaqaddimati, menghasilkan natijah yang telah terdahulu, lil ashkalil arba'ati, bagi segala syakal-syakal sifat yang empat, ay al-ma'dudati ilal arba'ah, yang di, yang di, yang ditentukan, yang dibilangkan pada empat, okey. Ha, ini dia tak cukup syarat, syarat asyakal yang empat, maka tidak menghasilkan natijah juga. Macam mana contoh? Wadhalika thabitun ka'antakuna sughras syaklil awwali ay takuna muqaddimatun muqaddimatun muqaddimatu sughras syakli. Antakuna sughra syakli. Sughra, muqaddimah sughra lah. Ka'antakuna sughra syaklil awwali, muqaddimah sughra pada syakal awal itu. Al-mushtaritu, yang mana muqaddimah sughra pada syakal awal itu yang disyaratkan dia, al-mushtaritu, yang mensyaratkan ia, ia muqaddimah tu sifat bagaimana, syakal awal yang di, yang yang disyaratkan takuna sughra al-mushtariti lah, sifat bagi asyakil awal, syakal awal yang disyaratkan pada syakal awal itu, ijabuha ijabu sughra, ijabu muqaddimah sughra salibatan, iaitu mensyaratkan muqaddimah sughra pada syakal awal itu ijab, mujabah, tapi jadikan salibatan, jadikan dia itu salibah, salibatan, ijabuha salibatan, okey. Okey, gitu. Al-mushtaritu ijabuha, jadi al-mushtaritu tu sifat bagi, bagi sughra, yakni muqaddimah sughra, sebab al-mushtaritu ijabuha, ijabu itu fa'il, al-mushtaritu isim fa'il, al-mushtaritu ijabu fa'il, ijabuha ha, mana muqaddimah sughra, okey, yang yang disyaratkan, yang mensyaratkan oleh muqaddimah, yang mensyaratkan oleh ijaknya nya muqaddimah sughra. Jadi muqaddimah sughra yang mensyaratkan ijaknya nya muqaddimah sughra, yakni pada syakal awal. Ha, okey. Salibatan, salibatan khabar takun. Ha, menjadikan dia tu salibah. Au takuna, au takuna ataf takuna sughra, au takuna kubrahu kubrah kubrah asyaklil awwali al-mushtaritu, yang disyarat, yang mensyaratkan ia kulliyatuha, oleh kulliyahnya nya muqaddimah kubra, juz'iyatan, dijadikan sebagai juz'i, juz'iyatan khabar takun kubra isim takun hu mudhaf ilai al-mushtaritu sifat kubrahu kulliyatu fa'il mushtaritu ha mudhafu ilaih, okey.
Jadi ataupun menjadikan kubra pada syakal awal itu yang sepatutnya syaratnya kuliah pada syakal awal mukadimah kubra, tapi kita jadikan dia juz'iyah, tak dapat natijah. Ka qaulina ay wa dhalika thabitun ay wa dhalikal madhkuru thabitun, bermula yang demikian itu yang tersebut itu sabit ya, ka qaulina seperti kata kita fil ula ay fi kauni sughra syaklil awwali al-mushtarit ijabuha salibah, itu tu yang ula. La syai'a minal insani bihajarin, tidak ada sama sekali daripada insan itu batu. Ah ha, kita jadikan mukadimah sughra dia salibah, sepatutnya mujabah. Ah ha, sila. Wa kullu hajarin jismun, dan setiap hajar itu, setiap batu itu jisim. Yuntiju la syai'a minal insani jismi bi jismin, tidak ada sesuatu pun daripada insan itu jisim. Adakah betul? Tak betul. Sebab tak betul qadiyah. Asalnya mukadimah sughra, suruh letak mujabah, dia pergi letak salibah, maka tak betul. Okey. Wa huwa, dan bermula dia la syai'a minal insani bi jismin batilun, ialah batil ia yang tersebut. Kerana apa? Illa li faqdi syarti, kerana kurang syarat. Wa huwa, dan bermula dia syarat. Apa syarat? Al-istiknaful bayaniyu jawabun amma yuqal. Wa huwa, dan bermula dia faqdu syarti ijabu sughra, ialah menjadikan sughra, mukadimah sughra pada syakal awal itu mujabah. Tapi di sini dia pun salibah, maka salah. Nanti jawab pun salah. Pada yang kedua, yakni takuna kubrahul mushtaritu kulliyatuha juz'iyah tu pula. Kullu insanin hayawanun, setiap insan itu hayawan. Wa ba'dul hayawani farasun, habis wasok jai. Sebab dia bubuh kubrahnya itu juz'iyah, sepatutnya kulliyah dia bubuh juz'iyah. Dan bermula sebahagian haiwan itu adalah faros. Yuntiju, menghasilkan natijahnya, ba'dul insani farosun, bermula sebahagian manusia itu ialah faros. Tak tu, mana betul? Wahwa tu, dan bermula dia ba'dul insan farosun itu, jumlah tu tu batilun, salah ia. Lifaqdi, kerana apa? Ilat bagi batin, ilatun li batilin, ilat dia li faqdi syarti, kerana kekurangan terhadnya syarat. Wa huwa, apa terhad syarat tu? Al istiqnaful bayani yu jawabun amma yuqal. Wa huwa, dan bermula dia faqdu syarti ialah khabar kulliyatul kubra, ialah menjadikan mukaddimah kubra itu kulliyah, bukan juz'iyah. Wa ba'dul hayawani farasun, itu juz'iyah, dia sepatutnya kulliyah, maka tidak menghasilkan natijah yang betul. Wa qis, dan qiyaskalah oleh engkau, fi'il amar. Dan wa qis, dan qiyaskalah oleh engkau, ala dhalika ay ala dhalika qawlina, atas demikian kata kita tadi tu, akan maf'ulun bih, faqda ayyi syartin, ay faqda ay faqidi ayyi syartin, iaitu terhadnya mana-mana syarat, min syurutil ashkali, daripada segala syarat al-ashkal, sifat al-baqiyati, yang bakinya, iaitu syakal thani, syakal thalis, syakal robek, syakal awal yang hak lain selain daripada syakal syakal dorob-dorob yang empat tu. Ha, syakal yang kedua pun ada dorob empat, syakal ketiga ada enam, syarat keempat ada syakal keempat ada lima, and silap itulah. Okay, habis. Kemudian sambung, thumma qala ay thumma qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa bi'ulumikum wa bi'ulumi masyayikhina fid darain amin ya rabbal alamin. Kata pengarang al-Syeikh Abdul Rahman al-Akhdari radiyallahu ta'ala anhu wa rahimahullahu rahmatan wasi'ah, katanya hadza tamamul gharadil maqsudi min ummahatil mantiqil mahmudi qad intaha bihamdi rabbil falaqi ma rumtuhu min fanni ilmin mantiqi nazamahul
نظمه العبد الذليل المفتقر لرحمة المولى العظيم المقتدر الأخضري عابد الرحمن المرتجي من ربه المنان مغفرة تحيط بالذنوب وتكشف الغطاء عن القلوب وأن يثبنا بجنة العلا فإنه أكرم من تفضل. هذا أي هذا المذكور من خطأ البرهان إلى آخره، هذا أي هذا المذكور من خطأ البرهان إلى آخره. تمام برملا إني ياله تمام الغرض ياله tujuan yang sempurna المقصود yang dimaksudkan yang dituju من أمهات المنطق أي من مسائل المنطق daripada masalah-masalah mantik yang nak dibahas dalam masalah mantik. Inilah gharad, dah sampai tujuan dah, semua dah dibahas dah. Al-Mahmudi mantik itu yang sifat yang terpuji. Qad intaha bihamdi rabbil falaqi, sungguh telah menyudahi ia. Bihamdi rabbil falaqi, dengan dengan puji Tuhan, dengan kepujian Tuhan yang Tuhan yang memiliki waktu subuh. Ha, al-falaq waktu subuh. Sudah apa dia? Fa'il marumtuhu, oleh barang yang telah mengkosak ia oleh aku akan dia akan ma min fanni ilmil mantiqi, daripada bidang ilmu mantik. Nazamahul abduz zalilul muftaqir, telah menazam ia. Ha, telah menazam ia akan dia akan marumtuhu oleh al-abdu fa'il. Al-abdu sifat al-zalilu yang hina ia. Al-abdu sifat al-muftaqir yang berkehendak ia, yang berhajat ia, ia hamba. Li rahmatil maula, lam dengan makna ila, ay ila rahmatil maula, kepada rahmat al-maula, rahmat tuan al-azimi yang maha besar, yang maha agung, al-muqtadir yang maha berkuasa. Al-Akhdari wa'abidur Rahmani, Al-Akhdari itu nisbah kepada salah satu nama bukit. Abidur Rahmani ialah hamba, hamba bagi Tuhan yang bernama Ar-Rahman. Al-Murtaji min Rabbihil Mannani, yang sentiasa berharap min Rabbihi daripada Tuhannya, Tuhan Abidur Rahman. Al-Mannani sifat bagi Rabbihi, yang mana Tuhan itu yang banyak beri ni'mat. Maghfiratan tuhitu bidzunubi, dan juga maghfirah. Al-murtaji, murtaji apa dia? Murtaji apa dia? Maf'ul bih bagi murtaji. Murtaji berharap ia oleh aku akan maghfiratan, akan maghfirah keampunan Allah, yang sifat tuhitu bidzunubi, yang menutup ia, ia maghfirah itu bidzunubi, dengan segala dosa-dosa. Dengan maghfirah Allah dosa itu terpadam. Wa takshiful ghita'anil qulubi, dan telah menghilanglah ia oleh Allah itu al-ghita, akan penutup, anil qulubi, daripada hati. Penutup-penutup hati Allah Ta'ala kasyah, Allah Ta'ala hilangkan, buangkan. Wa ayyuthiba. Ya Al-Akhdari, Syekh Al-Akhdari ni sufi. Al-Akhdari ni sufi. Sebab tu batannya berkat-berkat. Ha, sufi dia. Wa ayyuthiba naji jannatil ula, dan bahawa telah, dan bahawa mudah-mudahan Allah Ta'ala, ini jumlah khabariyah lafzan insya'iyah ma'nan, dan mudah-mudahan bahawa Allah Ta'ala telah mengganjarkan akan kami bijannatil ula, dengan syurga yang tertinggi. Al-ula sifat bagi jan, apa? Jannatil ula untuk idhafah. Fa'innahu fa'innallaha akramu, kerana sesungguhnya Allah Ta'ala itu akramu man tafaddala, ialah zat yang paling mulia, ialah paling mulia zat yang tafaddala. Nisbah dari sudut kurniaan, dialah yang paling mulia. Tu habis tu nazam. Aqulu ay aqulu fi hadha syarhi, berkata ia oleh aku pada ini syarah. Al-ummahatu, kalau kita nak buh al-ummahatu lah, okay. Al-ummahatu apa dia? Jam'u ummin, ialah jamak bagi perkataan lafaz mufrad ummin. Wa ummu kulli syai'in asluhu, dan bermula ibu bagi segala sesuatu itu ialah asalnya. Asalah, asal. Wa taqaddama muradifatul asli, dan telah terdahululah oleh
kata nama ataupun kata perkataan yang sama yang sinonim al-asli, sinonim asal, lil qa'idati, bagi kaedah ataupun masalah-masalah. Asal tu kaedah lah, yakni kaedah tu masalah-masalah lah, okay? Tu ummahat. Jadi kaedah-kaedah, masalah-masalah telah disebut. Sekarang ni adalah penghujung dia. Tu wal mahmudu, tu atas jalan kita nak cakap. Kalau wal mahmudi, atas jalan hikayat, sebab hikayatnya min ummahatil mantiqil mahmudi. Boleh nak baca wal mahmudi, boleh nak baca wal mahmudu. Al-khalis wal-mahmudu, wal-mahmudi semua i'rab mubtada. Cuma kalau kata wal-mahmudu zahilah, kalau wal-mahmudi muqaddarah kerana istighal biharakatil hikayah, okay? Al-khalisu khabar ialah yang suci ia, yang murni ia, yang bersih ia, min kalamil falasifati, mantik itu yang bersih daripada perkataan-perkataan falsafah. Wal-aqaidil munabidati lisyariati, dan segala akidah-akidah, aqaid jam'u aqidatin, dan segala akidah-akidah sifat yang melanggari ia, ia aqaid-aqaid itu, li syariah, bagi syariah. Bersih juga akidah-akidah yang sesat daripada, nak sambung dalam perbahasan mantik. Wal falaku, bermula lafaz falak pula, atau wal falaki ala sabidil hikayah, as-subuhu, ialah waktu subuh. Wa nazamahu, dan telah menazam ia akan dia, ay minan nazmi, perkataan nazamahu tu ay minan nazmi, daripada lafaz nazmi. Huwa, bermula dia, an nazmi itu al kalamu khabar, al kalam bermula perkataan-perkataan, al muqaffa yang dibuat qafiyah. Syair ni dia panggil qafiyah, yang syair-syair yang potong-potong tu semua tu, tu qafiyah-qafiyah dia yang dibuat qafiyah. Al-mawzunu, yang diwazankan dia, muqaffa itu, qafiyah-qafiyah, kalang-kalang yang diqafiyahkan itu qasdan, secara qasad, okay, secara bertujuan lah, qasad, qasdan, okay. Wahadhan nazmu, dan bermula ini nazam, min bahrir rajazi, ay kainun min bahrir rajazi. Nazam ini daripada Bahar Rajas. Tengoklah ilmu arud ada berbelas-belas bahar. Ni Bahar Rajas. Sebab apa Bahar Rajas? Untuk mudah hafal. Banyaknya adalah nazam Bahar Rajas untuk mudah hafal. Alfiyah Ibn Malik, Jauhar Tauhid, Kharidatul Bahiyah. Macam-macam lagi lah. Jauhar Tauhid. Semua tu Bahar Rajas berlaku. Mantik ni. Wa ajza'uhu, dan bermula juzuk-juzuknya, juzuk-juzuk Bahrir Rajas, ialah khabar mustaf'ilun situ marratin, ialah mustaf'ilun, lafaz mustaf'ilun yang ada enam kali, iaitu mustaf'ilun, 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 mustaf'ilun. Hadha tamamul gharadil maqsudi min ummahatil mantiqil mahmudi. Mustaf'ilun, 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 mustaf'ilun. Itu wazan dia. Habis, kemudian wal-abdu, dan bermula lafaz al-abdu, al-muttasifu bil-ubudiyati, ialah yang mensifat, yang bersifat ia al-abdu itu dengan al-ubudiyah, dengan kehambaan. Wahia apa al-ubudiyah? Al-istiknaful bayani yu jawabun amma yuqal. Wautu waw istiknaf bayani ialah wahia, dan bermula dia al-ubudiyah ialah khabar ghayatul tazalluli, ialah sehabis-habis, sesuk-suk tazallul, kehinaan. Wal khudu'i, dan tunduk. Walaysa lil abdi wasfun, dan tidak ada bagi seorang hamba itu satu sifat, asyrafu minha, yang lebih mulia daripadanya, daripada al-ubudiyah. Ay walaysa wasfun lil abdi, wasfun itu isim, laisa muakhar lil abdi, lam ta'aluk bagi muta'alak khabar mahduf, okey. Ay wa laisa wasfun lil abdi, oh gitu. Kan jangan wa laisa lil abdi wasfun asyrafu, okey. Ay wa laisa, ay wa laysa wasfun ashrafu minha lil abdi. Jadi ashrafu tu sifat bagi wasfun. Okey. Sifat bagi wasfun.
boleh jadi sifat. Dan tidaklah sifat yang yang tidak adalah sifat yang terlebih mulia daripada ubudiyah bagi hamba. Ha, itu. Okey. Walihada, dan bermula ini. Bermula ini dan walihada, dan kerana ini. Qaddama, ay qaddama al-musannifu, telah mendahului ia oleh musannif mausufaha, akan mausuf, akan mausufnya mausuf ubudiyah itu ala ghairihi, mausufnya mausuf ubudiyah, mana mausuf ubudiyah al-abdu itulah, ala ghairihi, ala ghairi al-madhkur, atas selainnya, selain yang disebut, iaitu al-abdu, selain pada al-abdu. Dia tak sebut benda lain, dia sebut al-abdu. Sebab apa? Sebab dia ashraf. Sebab tu musannif mendahulukan dia, tak sebut al-faqir, tak sebut, dia sebut, tak sebut lain, dia sebut, dia sebut al-abdu. Wa rahmatullah, dan perkataan rahmatullah pula ialah khabar ihsanu, ialah ihsannya, ihsan Allah, belah kasihan Allah subhanahu wa ta'ala. Itu dari sudut bila kita kata ihsanu, ihsanullah, itu merujuk kepada sifat fi'ilah au ataf ihsanuhu au iradatu ihsani, atau nak buat baik belah kasihannya Allah ta'ala. Itu merujuk pada sifat zat, sebab iradat sifat zat, sifat ma'ani. Fahiyya, maka bermula demikian itu rahmatullah min sifatil apa? Wahi fahiyya, maka bermula dia rahmatullah itu kainatun min sifatil af'ali, adalah ia rahmat Allah itu daripada segala sifat af'ali. Pagi mana? Alal awwali, ay injaraina alal qawlil awwali, iaitu jikalau kita menjalani ia oleh kita atas pandangan pertama, injaraina al qawlil awwal, iaitu ihsanuhu, itu sifatul af'al. Wa min sifatil ma'aniyi, dan daripada sifat-sifat ma'ani, ala thaniyi, ay injaraina ala thaniyi, ay ala al qawlil thaniyi, jikalau kita menjalani atas pandangan yang kedua, yang kata itu iradatu ihsanihi, maka itu adalah sifat za'ah. Wal murtaji, dan di perkataan yang, perkataan murtaji yang mengharap ialah al muamilu, yang mengharap jugalah. Wal mannan, bermula perkataan al mannan itu fa'alun, itu latah lau atah wazan fa'alun. Min al manni, daripada perkataan al manni, apa tu? Al istinaful bayani yu jawabun amma yuqal wa huwa, dan bermula dia al mannu itu ti'dadun ni'am, bilang, memperbilangkan nikmat. Ha tu. Okey. Wa huwa, dan bermula dia, dia ti'darun ni'am itu mahmudun minallah, ialah perkara yang dipuji daripada Allah. Mazmumun minal khalqi, perkara yang buruk itu daripada makhluk. Ha tu, okey. Boleh juga wahwa tu ay al-manni itu ialah mahmudun minallah mazmumun minal khalqi. Ha, situlah. Okey, nak kata al-manni ni dengan makna satu, yang pertama ti'dadun ni'am, banyak nikmat Allah Taala beri, ataupun perkara yang dipuji itu daripada Allah, perkara yang buruk tu daripada manusia. Ha tu, okey. Tak boleh nak menyandarkan buruk kepada Allah Taala ay min haythul adab, ay sudut adab. Wal maghfiratu ay wa lafzul maghfirah, dalam dalam lafaz maghfirah pula, as-sitru ialah tutup, wa ma'na ihatatiha bidhunubi satru jami'iha, dan bermula makna meliputinya, meliputi maghfirah, keampunan itu, bidhunubi, atas segala perkara dosa itu, ialah apa dia? Khabar satru jami'iha, jami'i dhunub, ialah Allah Ta'ala menutupkan sekalian dosa-dosanya. Itu maghfirah. Wa kashful ghita'i 'anil qulubi, dan membukakan ia Allah Ta'ala itu al-ghita'i, penutup-penutup, anil qulubi, daripada hati-hati, ialah ibaratun khabar bagi kashfu, ialah merupakan satu tuturan an zawal, satu kinayah ataupun tuturan an zawalir rani, daripada menghilangkan ar-rani, iaitu patri-patri, patri-patri, kunci-kunci yang patri sungguh tu, patrilah patri, ha, tu. Menghilangkan patri, patri ni kunci tutup rapat dah. Ha, dia tak boleh buka lah patri tu.
menghilangkan patri-patri anha ai alal qulubi, anha lah, anha ai anil qulubi, daripada segala hati-hati dia buang habis, jadi zernihlah hati kita tu. Ha tu, okey. Wa thawabu jazaul amali, dan bermula pahala itu merupakan ganjaran beramal. Wal amalu li ajli thawabi ghairu madhmumin, dan bermula amalan dengan sebab nak kepada pahala itu khabar tidak dicela, tak dicela tu, tapi tingkat keikhlasan dia bawah lagi daripada lillahi ta'ala mutlaqan. Wa in kana al-amalu li dhatillahi, dan jikalau adalah ia amal itu li dhatillah, li dhatillah ay li sababi dhatillah, dengan sebab zat Allah ta'ala, ta'ziman lahu. وَإِنْ كَانَ الْعَمَلُ لِذَاتِ اللَّهِ تَعَالَى تَعْظِيمًا لَهُ أَكْمَلُ مِنْهُ مِنْ أَجْلِ الثَّوَابِ. وَإِنْ كَانَ الْعَمَلُ, dan jikalau adalah amal itu kerana semata-mata diri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab apa kita beramal? Kerana Allah. تَعْظِيمًا, kerana mentakzimkan lahu, baginya, bagi Allah itu khabar. Khabarkana akmala minhu, ialah terlebih sempurnanya minhu, ay min ajli thawab, dari sudut pahala semata-mata kerana Allah Ta'ala ni, kerana Allah Ta'ala, ikhlas kerana Allah Ta'ala, itu lebih mulia daripada nak pada pahala. Wa qawluhu wa qawlun nazim, dan berkata ia nazim, fa innahu akramu, mana fa innahu akramu man tafaddala tu, ilah ay ila akhirihi, ialah illatun khabar qawluhu, ialah illat sebab liqawlihi, bagi katanya kata nazim al-murtaji min rabbihi. Jadi fa'innahu itu adalah illat. Sebab apa musannif berharap kepada Tuhan? Daripada Tuhan, al-murtaji berharap daripada Tuhan. Kerana fa'innahu ay fa'innallah, Allah Ta'ala itu semulia-mulia zat yang dari sudut nisbah kurniaan. Ha. Ilahuna, sehinggalah di sini. Ha, okay. Yani al-murtaji, al-murtaji min rabbihil manani maghfiratan tuhitu bidhunubi wa takshiful ghita'anil qulubi wa ayyuthibana bijannatil ula. Sampai sini fa innahu, kerana itu ilat dia. Ay innama ammaltu minhu hadhihil umura. Ha, yakni hanya sanya berharap ia, telah berharap ia oleh aku daripadanya, daripada Tuhan, akan hadihil umura, akan demikian perkara-perkara. Li'annahu, li'annallaha, kerana bahwasanya Allah Ta'ala itu akramu man tafaddala biha, ialah semulia-mulia zat yang mengurniakan ia man, ia zat Allah Ta'ala itu biha bil umur. Allah Ta'ala lah yang dari sudut kurniaan Allah Ta'ala terhadap perkara-perkara yang kita buat seharian itu berharap kepada dia lebih utama. Okey. Wa af'alu tafdhili. Okey. Wa af'alu, dan af'alu tu buat kurungan, dan bermula lafaz af'alu, wazan af'alu pada akramu. Itu wazan tu, af'alu ialah wazan kepada akramu. Af'alu, dan bermula lafaz wazan af'alu bagi akramu itu ialah at-tafdhilu, ialah at-tafdhil laisa ala babihi. Yang mana tafdhil itu, tu. Yang mana tafdhil laisa ala babihi, ay laisa at-tafdhilu ala babihi, ay kainun ala babihi. Bukanlah tafdhil itu atas babnya, bab tafdhil. Wa af'alu tafdhil, wa af'alu, dan bermula lafaz wazan af'alu itu ialah untuk at-tafdhilu. Nak buh idhafat ke khabar? Boleh juga af'alu tafdhili, ay af'alu litafdhili, dan bermula lafaz af'alu bagi tafdhil itu laisa ala babihi. Nak kata apa? Nak kata isim tafdhil, akramu isim tafdhil,
Wazan dia af'alu. Akramu isim tafdil. Tapi isim tafdil di sini bukan pada bab mentafdilkan, melebihkan sesuatu dengan sesuatu yang lain. Sebab apa? Sebab Allah Ta'ala Maha Mulia ni hakikatnya mulia-mulia semua, tak ada bandingan bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sedangkan isim tafdhilan lahu ialah untuk membandingkan orang lain. Contoh kita kata Ahmad a'lamu minal Ali. Amin Ali. Ahmad lebih tahu, lebih alim daripada Ali. Ah, tu boleh. Tu min haythu tafdhil haqiqatan. Itu di sudut tafdhil memang sungguh kita bandingkan. Hak ni lebih alim daripada Ali. Tapi kalau kita kata wallahu a'lam, Allah Ta'ala lah yang maha mengetahui. Dia tak boleh terjemah Allah Ta'ala yang lebih mengetahui. Makna lebih tu maksudnya apa? Maksudnya kita tahu, Allah lebih tahu. Oh, kita nisbahkan ilmu pada kita. Ha, masalah tu. Ha, tu. Tak boleh nisbah ilmu pada kita. Kita ni nisbah Allah Ta'ala. Allah Ta'ala mutlakan hakikatan dia lebih alim. Kita jahil tu. Walaupun kita alim berdegung lagu mana pun, kita tahak jahil bila nisbah Allah. Sini pun akram, lebih mulia, dengan makna Allah Ta'ala maha mulia. Tidak ada bandingan dari sudut kemuliaannya kalau nisbah kita hak paling mulia sekalipun. Ha, tu. Habis, kemudian. Idhil karamu, idhil ta'lidiyah. Kerana al-karamu, karam itu, mulia itu, haqiqatan, ay fil haqiqati, mansub binaz'il khafid. Laisa illa ay laisa al-karamu itu, tidaklah karam itu illa lahu, melainkan hanya bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala yakhfa, dan tidak tersembunyi lagi ma oleh barang fi talabil maghfirati, pada menuntutkan maghfirah, pada menuntutkan keampunan. Awalan ay fil awwali, ha, mansub bin az'il khafid. Wa talabi thawabi atah fi talabil maghfirah. Wa talabi thawabi, dan menuntutkan pahala. Thanian ay fi thani minat takhliyati wa tahliyati. Dia kata apa? Tidak tersembunyi, yakni zahir. La yakhfa ay wa zahir. Yang zahirnya ialah barang fi talabil maghfirati. Musanih tuntut, dia minta maghfirah dulu, baru minta thawab, pahala. Sebab apa? Minat takhliyati wa tahliyati, ay min taqdimi takhliyati ala tahliyati. Dari sudut dalam bab memuliakan takhliyah. Takhliyah dalam ilmu tasawuf ialah dia menyucikan hati dulu daripada sifat-sifat yang kotor, sum'ah, riak. Dia sifat tu, hati tu dia buang dulu. Kemudian at-tahliyah mengisi sifat-sifat yang bagus. Di sini dia sucikan dulu daripada dosa-dosa musanih, baru dia nak minta pahala daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk mudah-mudahan dengan pahala tersebut dia mendapat rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan dengan rahmat tersebut musannif dan orang-orang yang bacanya insya-Allah Ta'ala masuk ke syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma qala wa kun akhi lil mubtadi musamiha wa kun li islahil fasadi nasiha wa aslihil fasada bitta'ammuli wa in badihatan fala tubaddili idh qila kam muzayyifin sahiha li ajli kauni fahmihi qabiha wa qul li man lam yantasif li maqsidi al-udhru haqqun wajibun lil mubtadi wa li bani ihda wa ishri nasanah ma'dhiratun maqbulatun mustahsanah la siyama fi ashiril quruni dhil jahli wal fasadi wal futuni. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sambung pada esok pagi insyaallah ta'ala, lusa atau esok malam khatam. Ha, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma, Allahumma zidna ilma warzuqna fahma, Allahumma zidna ilma warzuqna fahma, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.